Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi dalam tutorial ICT bersama Cikgu Mi. Okay. So ada permintaan daripada beberapa orang SU periksaan lah. Okay, dia nak buat analisis daripada data yang download daripada IDMI. Okay, so kita boleh download data daripada IDMI atau periksaan untuk menengah atas lah ni. Okay, so dia tak nak bagi guru dua kali isi data nak analisis sebab dalam IDMI dia tak cukup analisis dia kata. Jadi dia nak analisis macam mana nak buat analisis tu daripada data yang di download daripada IDFix. So kalau nak tahu macam mana kita nak download data fix, so kita kena login IDMI lah. Kita kena download. Okay, so cikgu login IDMI. Ni SU peperiksaan lah. Okay, boleh yang boleh login macam ni. Okay, so cikgu boleh masuk pada aplikasi pengurusan pesan murid. Kan? Pesan taksiran, salah. Okay, pesan taksiran. So, kita ada analisis. Okay, kita ada dua. Okay, kita ada pesan dalaman. Okay, yang kita nak analisis adalah periksaan dalaman sekolah. Mana yang percubaan, analisis data, PPT. Okay, so dia ada fix data. Nama dia data fix. So kita boleh download data fix ni. Okey, contoh saya download untuk akademik 2023 24 kita ada data untuk akhir sesi akademik yang belum lagi. Akhir sesi akademik belum ada lagi. Kita ada percubaan dan juga pertengahan. Okey, so kita nak pertengahan akademik. So kita muat turun. So dia akan bagi kita dalam bentuk Excel. So data yang Excel ni kita boleh upload dalam Google Drive kita untuk kita analisis. Okay, so kita buka Google Drive. Tak, saya dah buka Google Drive kan. Okay, so upload data fix tu dalam ni file upload dalam folder download kita tadi ada fix data ni. Upload je. Okay, so dia akan upload. Okay, dah upload ni kita copy link ni. Copy link, share, copy link. Okay, so kita akan masukkan dalam kita punya ni paste link. So kita tulis sini, ini adalah fake PPT 2023. Okay, PPT yang buat kita download tadi data PPT kan, yang PPT. So dah lepas kita download ni, kita just salin data. So sistem ni akan salin data yang kita dah download tadi. Dia akan analisis dan dia akan linkkan dengan kita punya dashboard. So dashboard ni pun dah siap dah. Cikgu tinggal copy link ni, salin data dan juga nanti cikgu kena linkkan kepada dashboard lah. Okay, so bila kita tengok dashboard, okay, bila kita refresh data kita, okay, so dah ada dah. Terus analisis pertengahan sesi akademik, percubaan SPM dah ada. Nanti kalau ada peperiksaan lagi, letak link. Selagi dia boleh muat link tu, kita letak dan kita boleh salin data dan dia akan analisis dalam ni. So ni GP sekolah. Okay, percubaan SPM berapa GP. Ni tingkatan 4, ni tingkatan 5. Okay, so kita ada next minum hari lah. Berapa calon, peratus lulus semua, tak lulus, semua A, minimum C. Okay, lulus semua mata pelajaran. Okay, so kita ada dalam ni ada GPMP kita untuk subjek lah. Okay, so ini adalah ni comparison ni dua pentafsiran ni. Okay, so kalau kita nak comparison dua pentafsiran, kita pilih contohnya kita ambil tingkatan 5 sahaja sebab tingkatan 5 yang ada dua peksanya. Okay, so tingkatan 5 sahaja. So dia akan compare dua tafsiran PPT dan juga percubaan. So ada dua calculation. Okay, so kita boleh tengok bawah dia. Ini bilangan berapa orang dapat G, berapa orang dapat C, berapa orang dapat A. Ni ada bilangan ni lah. So data ni adalah penuh dia. So kita boleh filter lah ikut tahun tingkatan apa benda semua. Okay, ini kelas. So kita ada kelas punya data.
analisis untuk setiap kelas. Okay, so kita boleh sort lah. Kalau kita ada tahun depan, tahun satu lagi, nanti ada banyak lah kat sini. Okay, tingkatan 5 sahaja, tingkatan 5 sahaja kita nak. Kita nak tengok analisis PPT, apa, percubaan sahaja. So ini adalah analisis yang dikeluarkan dalam bentuk macam ni. So cikgu kalau nak cikgu ni, cikgu boleh download ni ataupun cikgu boleh terus present dalam bentuk macam ni. Okay, okay, ni jantina lah, ikut jantina. Periksaan ni lelaki perempuan nak berbeza A, B dia, apa jumlah A. Okay, okay. So itu untuk kelas. Data ni cikgu boleh download eh, cikgu boleh download. So kita export kepada Excel boleh, Google Sheet boleh, okay, CSV boleh. Okay, kalau Excel, dia akan export ke Excel, dia akan muat turun dalam bentuk Excel. So siap dalam bentuk Excel. So cikgu nak guna data ni untuk benda lain pun tak ada masalah. Ini data dia, bilangan A, bilangan B, peratus. Okay, semua ada sini. Okay, okay. So ini apa, MP, mata pelajaran. Ini kita dah siap analisis sekali untuk layak sijil, layak BM, apa, layak. Ini markah murid lah. Tengok tahun bila, tafsiran mana SPM, percubaan SPM, kelas mana ataupun mata pelajaran apa. Tausawi Islam sahaja kita nak tengok markah. So dia akan susun lah, ni markah budak. Okay, ataupun BM sahaja kita nak. So BM, so BM saja ni, markah BM. Siapa yang dapat markah BM, dia akan sort. Okay, ni pun data ni kalau nak download, boleh download juga, export data. Okay, okay. So ini adalah layak apa, layak sijil lah, KBM sejarah. So kita ada overlap lah. Contohnya kita ambil percubaan SPM, kita nak tengok dia mata pelajaran sejarah dan bahasa Melayu. Kalau dia gagal sejarah sahaja, so ini budak yang gagal sejarah sahaja, gagal sejarah dan gagal bahasa, gagal bahasa Melayu sahaja ni, gagal bahasa Melayu sahaja, gagal sejarah dan gagal bahasa Melayu. Ha, ni dua-dua, ni dia dua-dua. Maknanya dia ni, kalau dia ada color dua ni, dia dua-dua gagal. BM gagal, sejarah gagal lah gitu. Jadi ini adalah layak, dia panggil apa, layak sijil, tidak layak sijil. Okey, jumlah hadir 50. Okey, hadir setuju jumlah. Okey, so ini adalah data analisis murid lah. Okay, murid ni untuk selalunya kalau nak bagi perjumpaan dengan mak ibu bapa kan, kita boleh guna data sini. Dia boleh, sama juga dia boleh tengok pencapaian 2-3 exam yang dia ambil, tengok punya performance dia. Contoh kita ambil percubaan ataupun dua exam lah. Dua exam untuk tahun ni kelas 5 proaktif. Okey, so ni apa nama pelajar, kita boleh select nama pelajar seorang. Contoh eh. Okey, so ini adalah dia punya perbezaan dia dua subjek PM daripada percubaan kepada apa, sesi akademik. So inilah kita cuba bantu cikgu buat analisis daripada data IDMI. Okey. Jadi analisis ni cikgu sekolah simpan sendiri. Kita tak bergantung dengan data IDMI lah. Maknanya kita download je. Nanti kalau tutup ke apa ke, kita dah ada data. Nak present ke apa ke, PDNA ke, JPNA ke, apa benda ke, kita ada data dia. Okey. Okey. So tu saja preview saya untuk ni. Siapa yang berminat dengan sistem ni, saya buat satu borang lah. Cikgu boleh isi borang tu. Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.